Inilah makanan kesukaan Adit. Itulah Adit. Ya, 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 ya. Sini. Ah, lihatlah Adit. Adit hobi sekali makan daun ni pakai cabai. Wish. Yes. Enak, Adit? Enak, Adit? Enak. Wah. Cabai nak berdua dong, kompok. Enak ni, Adit. Enak, Adit. Enak, Adit. Saya dah pun memang ada. Apa gaya Adit? Hidup di desa. Minum, Adit. Wah, makan Adit bahaya ni banyak. Banyak. Nah, seperti inilah kampung Adit. Kampung Adit bagus. Bagus kampung Adit. Bagus Adit. Masih mau lagi, Adit? Wish enak. Wish enak. Wish mantap. Minum dulu. Wish minum. Minum dulu. Wes minum. Minum. Kasih bapak dulu, Adit. Kasih bapak dulu, Adit. Mari kita makan, Adit. Adit. Suka nih. Ini enak nih. Oh. Tidak mau. Be.